Tapi sekarang ni, di awal 90-an, antara dalam projek The Blue Bin ialah pembinaan Hard Antenna Transmitter, HAARP, High Frequency Active Auroral Research Program. Tempat dia di mana? Di Gekona, Alaska. Ada juga di Jika Marka di Peru. Tapi yang paling besar, di Gekona, Alaska. Satu alat HAARP ni, dia boleh buat macam-macam. HAARP boleh buat gempa bumi. HAARP boleh buat ribut taufan. HAARP boleh buat kemarau. HAARP boleh buat salji. HAARP boleh buat jadi bumi gersang. HAARP juga boleh buat tsunami. Maksudnya cuaca hari ini boleh dikawal oleh mereka. Dan kita faham dengan satu benda yang Nabi sebut tentang kehebatan Dajjal, satu masa bumi ini akan jadi gersang. Dan dia akan menawarkan pertolongan kepada kita. Siapa yang bekerjasama dengan aku, mengaku aku jadi Tuhan, bumi kamu hak gersang, aku akan kembali subur. Suburkan. Lawan aku, tak mau percaya dekat aku, kekallah dalam keadaan ni. Dan Nabi sebut, makanan utama bagi umat Islam hari itu cumalah itu. Baik, antaranya dengan HAARP juga mereka boleh buat perisian tiga dimensi berpandukan sistem hologram. Tahu hologram? Hologram kita boleh pancak gambar nampak di kaki langit. Boleh ada gambar Nabi Isa, boleh buat gambar malaikat duk pegang dia turun. Dia boleh buat tu nanti. Dan untuk menyamarkan diri, dia perlu buat benda tu dan dia perlu bersedia daripada sekarang. Baik, kembali. Hologram adalah salah satu. Satu lagi, mereka ada kuasa frekuensi. Dua muka teleport dia. Macam ni. Bila frekuensi dia tinggi, dia pakai tiga frekuensi. Satu dia panggil LF, low frequency. VLF, very low frequency. EFF, extremely low frequency. Dia ni frekuensi ni, dia boleh tusuk masuk sampai dalam otak kita dan dia boleh kawal otak kita sampai menyebabkan seorang tu menerima bisikan-bisikan halus. Sampai ada perasaan percakapan seolah-olah hang bunuh dirilah lagi baik. Hang bunuh dirilah lagi bagus. Ataupun hampir bunuh dia tu, hampir bunuh dia tu. Sebab bila dia nak buat hologram, gambaran dah ada dalam bentuk visual, tapi seolah-olah kita nak dengar biar benda tu seolah-olah bercakap dengan kita. Seolah-olah bila dia turun, kita merasakan bahawa Tuhan sedang bercakap dengan kita. Transmisi tadi akan dihantar melalui ketiga-tiga frekuensi tadi.